Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Segala puji bagi Allah yang telah mengeluarkan manusia dari kegelapan kepada nur. Semoga solawat dan keselamatan dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad yang telah menyampaikan risalah dan membawa manusia ke jalan kesempurnaan hidup, dan juga kepada keluarganya, para sahabatnya seluruhnya. Raja Namrud mencoba membunuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Raja Namrud hidup sekitar tahun 2275 sebelum Masehi 1943 sebelum Masehi, juga disebut Eja Namrud bin Kanan, 2275 sebelum Masehi 1943 sebelum Masehi, adalah salah satu seorang raja yang memerintah Mesopotamia purba, kini dikenali negara Irak. Ia memiliki gelaran, Almighty Hunter, yang bermaksud pemburu yang hebat, atau pemburu yang perkasa, karena kebijakannya dalam berburu. Nama lengkapnya adalah Namrud bin Kanan bin Kus bin Ham bin Nuh, Nabi Nuh a.s., atau juga sesetengah pendapat Raja Namrud bin Kus bin Ham bin Nuh. Selain itu beliau diberi gelaran Dewa Bakus atau Dewa Wine serta Dewa Matahari. Seperti kepercayaan orang dahulu kala, beliau menganggap bahwa Tuhan bersemayam di atas kayangan. Oleh itu Raja Namrud telah berusaha untuk membuat sebuah kendaraan yang mampu terbang ke atas langit. 4 ekor burung yang besar digunakan untuk mengangkat kendaraan itu ke langit. 4 tiang yang panjang dicucuk dengan makanan telah dinaikkan agar burung-burung itu terbang ke atas. Beliau yakin apabila sampai di langit, beliau akan menghampiri Allah dan ingin memanahnya sampai mati. Setelah kendaraan naik ke darat, Raja Namrud pun siap dengan anak panahnya. Beliau terkenal sebagai pemanah yang handal dan hadiahnya yang paling besar ialah Allah. Walaupun begitu, Namrud heran karena semakin tinggi kendaraan itu naik semakin jauh langit itu berada. Lama-kelamaan, udara pun menjadi semakin nipis dan beliau semakin sukar untuk bernafas. Dengan sepenuh hati beliau mengacukan panahnya ke langit dan memanah ke darah. Selang beberapa ketika kemudian, panahnya jatuh semula dengan berlumuran darah. Raja Namrud berasa gembira karena menyangka beliau berjaya membunuh Tuhan Nabi Ibrahim alaihi salam. Lalu Namrud pun menolak tiang-tiang itu ke bawah supaya burung-burung itu semula ke bumi. Apabila sampai ke tanah, Namrud dengan bangganya menunjukkan anak panahnya di halayak ramai dan mengaku bahwa beliau telah memburu serta membunuh Allah. Raja Namrud pun menjemput Nabi Ibrahim alaihissalam ke istananya untuk menunjukkan kekuasaan beliau. Apabila ditunjuk akan panahnya itu, Nabi Ibrahim bertanya apabila Raja Namrud memanah Tuhan, adakah langit semakin jauh atau semakin dekat? Beliau terpaksa mengaku bahwa langit semakin jauh. Nabi Ibrahim mendakwa bahwa darah itu adalah sebenarnya darah ikan yang dilumur oleh malaikat di langit dan Raja Namrud tidak berupaya untuk membunuh Allah. Barulah beliau sadar bahwa beliau telah dikaburkan matanya oleh Allah. Namrud tetap mahu menunjukkan kekuasaannya. Lalu beliau memanggil tentaranya untuk membawa 2 orang tawanan. Satunya telah dikenakan hukuman bunuh, manakala seorang lagi telah dibebaskan. Dengan angkuh beliau berkata Nabi Ibrahim, lihatlah saya dapat memberi kehidupan kepada seorang dan mengambil nyawa orang yang lain. Nabi Ibrahim pula menjawab, Tuhan yang saya sembah berkuasa untuk menerbitkan matahari dari timur. Bolehkah Raja Namrud menerbitkan matahari di sebelah barat pula? Beliau pun terpaksa mengaku kalah dengan logik Nabi Ibrahim alaihissalam. Dengan nada yang tinggi beliau menantang Allah untuk menantangnya di sebuah tempat tertentu. Beliau akan mengumpul seluruh bala tentaranya untuk berperang dengan Allah. Raja Namrud pun mengumpul bala tentaranya yang ramai lengkap dengan senjata yang serba canggih untuk menghadapi Tuhan Nabi Ibrahim alaihissalam. Apabila tiba di tempat itu, Allah telah menurunkan beribu-ribu nyamuk atau serangga yang halus. Senjata buatan manusia yang paling hebat pun tidak mampu menepis serangan makhluk yang halus ini. Dalam beberapa waktu, mereka telah menembusi kulit tentara Raja Namrud dan membunuh mereka dengan dahsyat sekali. Namrud bagaimanapun berjaya melarikan diri, tetapi seekor nyamuk telah masuk ke otaknya. Dipercayai selama 40 hari dan 40 malam, Namrud merana karena otaknya dihisap oleh nyamuk itu. Dalam waktu tersebut, Nabi Ibrahim sering mengunjungi serta memberi dakwah kepada beliau, namun Namrud tetap mendakwa dirinya Tuhan. Akhirnya Namrud memanggil orang suruhannya untuk mengambil sebatang besi yang besar untuk memukul kepalanya agar sakitnya hilang. Selepas kepalanya dipukul, Namrud mengarahkan orang suruhannya untuk memberi pukulan yang paling kuat dan ini telah membawa kepada kematian Raja Namrud yang zalim itu. Kemudian, nyamuk tersebut merangkak keluar dari telinganya.
Maka berakhirlah kehidupan seorang raja takabur yang mati akibat serangan seekor nyamuk yang kecil. Wallahu a'lam. Demikian beberapa hal yang dapat saya sampaikan, semoga apa yang disampaikan tadi dapat memberi manfaat dan kebaikan bagi kita semua. Tentunya kesempurnaan hanya milik Allah semata, karena itu saya memohon maaf atas ucapan dan tindakan yang tidak mengenakan bagi para pendengar. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq, semoga Allah menuntun kita menuju jalan yang paling lurus yakni Islam. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.